Alhamdulillah Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla wa man yudlil fala hadiyalah ashhadu an la ilaha illallah وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Saudara sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian. Marilah kita sama-sama mempertingkatkan amalan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita banyak mengerjakan suruhannya dan menjauhkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita akan diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala di hari dunia dan juga di hari akhirat. Saudara sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian. Khutbah saya pada hari ini saya cuba nak memberi peringatan kepada sidang hadirin sekalian dengan masalah yang sedang berlaku ke atas umat Islam di Palestin. Umat Islam di Palestin sana sedang menghadapi ujian daripada Allah Subhanahu wa taala dengan ujian yang begitu hebat sekali. Dengan ujian yang begitu besar sekali. Sehingga mereka mampu menahan kesabaran mereka mampu menegakkan keimanan mereka untuk melawan musuh-musuh Allah yang begitu sombong sekali, yang begitu angkuh sekali. Nah. Di sana kenapa mereka sanggup mempertahankan sedemikian rupa? Sehingga mereka sanggup mengorbankan segala-galanya. Anak-anak mereka, isteri-isteri mereka, ayah-ayah mereka, rumah-rumah mereka. Bahkan jiwa mereka sendiri pun mereka sanggup mengkorbankan. Demi untuk mempertahankan Baitul Maqdis sebagai satu ikatan yang wajib ke atas umat Islam. Terutama di Palestin kerana mereka adalah tuan rumah. Dan yang kedua kita sebagai orang Islam Kerana terikat di segi akidah kita Baitul Maqdis adalah sebuah masjid yang Allah telah merekodkan di dalam Al-Quran Di dalam surah Al-Isra A'udzubillahi minasyaitanirrajim Subhanallazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi baratna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir nah bumi palestin terdapat di sana masjidil aqsa yang mana Allah subhanahu wa taala memperjalankan rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada masjidil haram ke masjidil aqsa sebagai tempat penyudahnya Isra. Nah. Yang Allah telah merekodkan katanya di sana Allah beri keberkatan kepada kawasan-kawasan sekitarnya. Dan di sana juga tempat naiknya Mikraj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menerima perintah solat yang kita sedang melakukan setiap hari yang diwajibkan ke atas kita lima fardu lima waktu. Dan di sana juga tempat perhimpunan segala nabi-nabi dan rasul-rasul. Dan di sana juga bumi tempat hijrah nabi-nabi sebagaimana yang telah berlaku kepada Nabi Ibrahim bersama dengan isterinya dan anak saudaranya Nabi Lut alaihi alaihi wasallam. Hijrah ke sana. Dan Nabi Musa juga berhijrah ke Baitul Maqdis Bersama dengan setelah dia dihalau keluar oleh Fir'aun Daripada negeri Mesir Nah, Maka di Baitul Maqdis juga adalah tempat yang akan dihimpunkan semua manusia akan dibangkitkan semua manusia pada hari akhirat esok. Telah sabit di dalam sebuah hadis riwayat oleh Imam Ahmad dan Abu Daud juga Ibnu Majah yang diriwayatkan oleh Maimunah bin Maimunah beliau berkata ya Nabi Allah aftina fi Baitul Maqdis hey Nabi Allah tolong beri fatwa kepada kami tentang Baitul Maqdis faqala Nabi bersabda ardul mahsyar wal mansyar Baitul Maqdis adalah bumi yang akan dihimpunkan semua manusia dan akan dibangkitkan semua pada manusia pada hari akhirat pada hari akhirat esok atuhu hendaklah kamu datang kepadanya fasalluhu fihi fasallu fi dan hendaklah kamu sembahyang padanya nah maka kita diperintah untuk ziarah kepadanya dengan dalam bentuk sunat tapi untuk membebaskannya adalah fardu membebaskan Baitul Maqdis dan bumi Palestin itu adalah fardu kepada mereka Maka bagi kita sebagai umat Islam yang duduk jauh daripada tempat di sana Rasul Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah At-Taubah Infiru khifafan wasiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ta hendaklah kamu bergerak ke sana Walaupun dalam bentuk kita khifafan kita rasa wasa wasa, wasa seneng nak pergi atau sikaran atau wasa susah nak pergi. Nah. Di perintah. susah atau seneng nak pergi. Nah. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Dan hendaklah kamu berjihad mujahadah dalam diri kamu dalam bentuk wang ringgit duit sekok dua kok ataupun bi atau dengan jiwa raga kita khairzalikum khairun lakum in kuntum ta'lam maka di hari ni ni orang di sana ni dia tidak perlu kepada apa-apa untuk nak lawan mereka hanya perlu sokongan daripada kita nah sebagai umat Islam yang duduk jauh kita perlu berjihad untuk memberikan dokongan kepada mereka dalam bentuk wang ringgit nah yang mana kita tengok di setiap masjid ada kutipan-kutipan untuk tabung orang Palestin. Nah. Bagi saya ni nah, kita sudah tahu dah sebagai memberi peringatan. Itulah satu-satunya kita boleh tolong mereka selain daripada kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana musuh-musuh Islam memberi bantuan kepada mereka tidak ada batasan. Tapi kita setengah-setengah orang kita ni tak faham. Nah. Tak faham. Nah. Setengah-setengah kan. Jadi Pikiran mereka saat ni tu Maknanya Cetek sikit nah. Kerana Kurai baca, kurai dengar, duk dengar belah-belah Hak tak reti gitu. Jadi kita tak dengar orang-orang ada royak Sedangkan umat Islam ni nah, Di mana saja mereka sakit Kita kita perlu sakit bersama nah. nah. Jadi ada setengah-setengah orang -setengah saat ni tu dia kata tak perlu kita beri sokongan kepada mereka kerana mereka ni bukan daripada hizib kita. Nah, tu. daripada kumpulan kita. Nah. Orang tu orang Wahabi dan sebagainya. Nah. Tu. Itu adalah salah fikiran. Nah. Betulkan sikitlah fikiran kita. Banyakkan dengar-dengar benda-benda hak molek. Hak ni ni adalah jihad. Sedangkan di dalam al-Quran dalam surah Isra yang saya baca tadi, dia kata waqad apa? Waqadaina ila Bani Israil fil kitab la tubsidunna fil ardi marrataini ...wala la ta'lunna uluwan kabira nah kami telah tetapkan di ke apa ke atas bani Israel di dalam al-Quran di dalam kitab Taurat mereka ini akan berlagak sombong di muka bumi nah dengan kesombongan yang besar sangat kita tengok nah ya langkah habis nah peraturan-peraturan dunia langkah habis tak kira siapa nah tak kira apa tak ada peri kemanusiaan tidak ada kasihan belah nah sedangkan nah kita sebagai seorang Islam ni tak ada juga sifat macam tu tu lebih teruk pada tu lagi lah kita saudara sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian lepas tu Allah katakan dia ayat ni dia ada dua fa iza ja awadu ba'asna alaikum ibadallana uli ba'sin syadid faja'u khilal ad Allah katanya apabila siapa janji kami kata Allah janji pertama kami kami akan utuskan di kalangan hamba-hamba kami uli ba'sin syadid yang mempunyai kekuatan yang cukup hebat yang mempunyai keberanian yang cukup di, apa dikagum oleh manusia nah kita lihat harakah mukawamah Islamiah yang menentang Yahudi ni kita lihat tak ada dah kalau zaman kita lah ni nah. orang yang Allah Subhanahu wa taala tepa dia nak jadi anggota jihad mukawamah ni pasti hafiz al-Quran 30 juz nah orang nak jadi anggota dia dan pasti mulazamah qiyamul lail setiap malam nah. ni orang yang dapat didikan-didikan Islamiah dia tidak gentar untuk melawan musuh nah bahkan musuh dia gentar takut nah kita lihat kita saya tak payah hoyak kita tengok belaka dalam kaca terosak kita dalam YouTube kita kita tengok macam mana. Nah, cuma di sini saya nak memberi peringatan kepada diri saya dan kepada sidang uh, hadirin sekalian akan keadaan-keadaan yang mereka sedang menghadapi di sana nah. apabila kami utuskan hamba-hamba kami nah ibadalah lana hamba kami uli basin syadid yang mempunyai kekuatan mempunyai keberanian kepahlawanan yang begitu hebat sekali nah lawai tentera yang beribu-ribu yang Allah katanya orang ning tak akan berlawan dengan manusia malaikat dia duduk tepat kukuh la yuqatilunakum illa fi quran muhassana au wara'i nah orang orang Yahudi ni dia tidak akan memerangi orang-orang Islam Malahkan dia duduk tempat yang kukuh dalam kapung yang kukuh yang duduk di bawah, dalam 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 benteng yang kuat nah. yang dia jamin kata dia tak mati. Nah. Dan benar sungguh dia dia jamin kata dia tak mati duduk dalam kereta gebar dia tu. Nah. Tapi kuasa Allah lebih daripada itu lagi. Nah, kita lihat ajaib-ajaib yang Allah memberi pertolongan kepada mereka begitu hebat sekali sebab tu kita ada baca dalam doa tu. Allahumma ayyadhum bijunu dan lam tarauha Ya Allah berikanlah Dokongan kepada mereka itu dengan tentera-tentera yang mereka tengok tak nampak nah, Jadi tentera Allah datang nah, Ni menunjukkan katanya Kekuatan iman Kalau mereka intang surah Allah yang surkum Jika kamu tolong Allah, Allah tolong kamu nah, Tapi sekarang ni kita tanya diri kita Allah kita tolong tak agama Allah nah, Barulah Allah nak tolong kita Nah, Kita sikit saja bahni benda-benda lagu ni kita tak setuju kau dia pula. Kau tengok lagi kita. Nah, kau tengok lagi. Nah, iman kita kau tengok lagi nah. Sebab iman ini Yazid wa yanqus iman manusia ni ya ada bertambah, ada kurang nah. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman seseorang kamu sehingga kamu kasih kepada saudara dia bagaimana kamu kasih pada diri kamu. Nah kita tanya diri kita. Adakah kita kasih kepada dia? Nah, kalau kita kasih kepada dia, kita kena tolong doa dia. Kena doa kepada dia, kena bagi bantuan yang dia perlu. Nah, bahkan dia tak perlu pun. Nah, kita yang perlu beri pada dia. Nah, dia tak perlu pun. Nah. nah, sebab dia boleh boleh tegak dengan pendirian dia hingga siapa musuh kalah. Nah, musuh mengaku kalah. Nah, ikut ikut apa ikut ikut segala dengan keinginan kaiha demoniwi nah bukan kata demoni ikut dia dah dia ikut demoni itu nak tanda katanya dia kalah nah saudara sidang jumaat yang dirahmati Allah sekalian Baitul Maqdis adalah kiblat pertama bagi orang Islam nah ini ada hubung kait akidah kita nah yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkiblat kepada Baitul Maqdis selama 16 bulan nah. setelah itu Nabi balik dan apa ke Madinah, duduk di Masjid Quba, Nabi lenggok kepala dia ke langit qad nara taqallub wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka syatral masjidil haram Allah tahu dah nabi duk semaya dalam bait abah dalam masjid kiblatan ni nabi duk tengok lenggok kepala yang naik ke langit Allah kata qad nara taqalluba wajah wajhaka fi sama aku sudah tengok dah akan wajah kamu sedang telenggok ke langit dia kata ada tujuannya sebab itulah apa yang kita duduk bisik dalam hati kita ni Allah tahu berlaku nah Allah tahu berlaku sebab itulah kita kena tanikkan keimanan supaya kita ni benar-benar kita ni seorang yang takwa sungguh kepada Allah nah Allah maka Allah kata fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Palinglah wajah kamu kepada Masjidil Haram. Wa haitsu kuntum fawallu wujuhakum syatra. Di mana saja kamu berada, maka hendaklah kamu ambilkan kiblat itu sebagai arah wajah kamu. Nah, saudara sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian. Maka di Baitul Maqdis ini sunat kita pergi ziarah dia. Nah, tapi dalam keadaan sekarang ini susahlah kita nak pergi. Nah, kerana keadaan yang saat ini yang tidak mengizinkan bagi kita. Nah, nah, Hukum ziarah kepada sana itu adalah sunat. Nah, saudara sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, kerana kelebihan kita pergi semaya, pergi ziarah di sana tu, nah, satu rakaat mendapat 500 rakaat. Dapat 500 pahala. Nah, masjid yang ketiga. Saudara sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian. Pada hari ini, nah, kita tengok nah kejahatan dan kekejaman orang-orang Yahudi ni nah cukup cukup apa cukup begitu bengis sekali kepada orang-orang lain nah beci sekali kepada orang lain daripada bangsa dia nah, nah sebab itulah dia kata dia kata kami ni adalah umat apa hamba Allah yang mukhtar nahnu abna'ullahu wa ahibahu uh. dalam Quran katanya aku ni adalah anak-anak Allah dan kekasih dia nah, nah sebab tu dia boleh buat belakang. Padahal dia ni nah, telah melanggar perintah Allah berkali-kali. Nah, hingga sampai Allah rekod di dalam surah yang kita nak baca setiap hari 17 kali itu Allah laknat mereka. Ghairil maghdubi alaihim. Nah. Minta jalan yang Allah nikmatkan ke atas para nabi-nabi dan salihin syuhada'i was-sadiqin. Nah, bukan jalan hak yang Tuhan murka ke atas mereka. Nah. Jadi jalan yang Allah murkakan ke atas orang ini ni, ialah jalan yang diikuti orang Yahudi. Nah, maka hati-hatilah kita ni nah daripada terjerumus ke dalam-dalam ke jala jalan yang dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala sehingga kita saat itu terikut dengan jejak langkah dia. Nah, sebab banyak dalam hadis dia katanya, kamu akan ikut sejakah demi sejakah, sejakah demi sejakah akan lorok apa lakah mereka itu. Nah, pada akhir zaman. Jadi kita nyata kata orang Yahudi ni perangai dia cukup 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 cukup, cukup, cukup jahat sekali. Tengok siapa nah kita tengok belaka dia setiap hari dia dok bau di Madinah Gaza ni nah beribu-ribu tan nah hancur habis rumah-rumah. Orang mati tengok siapa 14000 syahid dan ber berpuluh-puluh ribu yang sakit. Nah mereka tidak ada tempat kediaman dan sebagainya. Nah maka inilah yang mendorongkan kita supaya kita saat itu beri sumbangan kepada dia baik dalam doa kita ataupun dalam kita bantu dalam bentuk wang ringgit dan sebagainya <coughs> kenapa mereka ini kerana mereka ini adalah orang yang tak dengar perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan kalau kita tengok dalam sejarah, nah, Nabi Musa alaihi salam, orang Bani Israel ini dia jadi hamba kepada Firaun. Nah, Firaun hamba dia tu. Nah, Maka Nabi Musa membela dia, bebas dia. Hingga siapa dia dan diselamatkan oleh Allah. Lapak lari daripada Mesir ni. Lakah pergi ke sebelah sinar sana tu. Apabila Nabi Musa kelihatan ke Mesir semula. Dia suruh Nabi Harun tu duduk jaga dia. Dia pergi sembah gitu. Apa, Musa Samir pergi turut sembah. Sembah anak lembu. Nah, nah. Maka Allah turun bala kepada dia. Nah. 40 tahun di situ. Tak boleh nak pergi kanan. Nah. Kita tengok dalam Quran dia kata falamma ra'a tara al fi'atan. Nah. Falamma tara fil tara taraatil Nah. Tak tak kala kedua-dua kumpulan saat itu boleh tengok pergi mari. Musa paling belakang nampak Firaun dan tentera dia lewat belakang. Firaun untuk tengok Fuak ni tak lagi pergi dah. Kerana terdinding dengan lauk merah. Nah, tu. Qala ashabu Musa inna la Orang-orang nah. okay, okay. lemuh ime di kalangan pengikut-pengikut Nabi Musa dia kata, hari ni dia kata, fuak kita mati dia kata kena igat kena bunuh kita. Inna la Kena kena igat fuak kita Nah, tu. Tapi Nabi Musa ni yakin. Kalla dia kata tidak. Inna ma'i rabbi saya hadir. Sesungguhnya bersama aku ni ada Tuhanku dan Tuhaiku akan tunjuk jalan kepada aku. Nah. Jadi Nabi Musa yakin katanya sebab itulah saya katanya surullah yang surku. Nah. Jika kamu bantu agama Allah, Allah akan bantu kita. Nah. Faauhayna ila Musa anidrib bi'asaka albah, fanfalaka <tuh>. fakana kullu firqatin katawdil aziz. Maka Allah perintah Musa melalui wahyu dia supaya ambil tukak dia pukul laut. Maka setiap kali pukul saat itu ombak dia seperti bukit. Nah, maka dia pergi. Nah, selamat Bani Israel. Tapi setelah dia selamat, dia deraka kelik. Nah, tu. saya nak bayar katanya. Sebab itulah Allah katanya, orang ini akan melakukan kerusakan dua kali di muka bumi. Nah, dan mereka ini, ini akan dihacur habis. Nah, kalau kita tengok ayat dalam surah Surah Al Isra tu dia katakan fa iza awadul akhirah apabila datang janji yang kedua janji yang pertama ni kata setengahnya berlaku di zaman nabi nah janji yang kedua ni berlaku pada zaman sekarang boleh hati? nah ba'asna alaikum ibadallahna nah kami utuskan ke atas mereka hamba-hamba kami nah dikatakan nah apa uh, fa iza jaa wa'dul akhirati liyasuu wujuhakum mari hot track kedua ni buat we musuh-musuh Islam ni muka dia kerutlah nah muka dia tu dicoteng kata dia mengaku kata dia tentera yang paling kuat maka dirobekkan dikoyokkan oleh tentera Hamas sedikit saja nah tu ni liyasuu wujuhakum nah Wal yadkhulul masjid kama dakhulu awwala marrah. Dan dia akan boleh masuk masjid sebagaimana mereka itu masuk pada kali yang kedua. Wal yutabbiru ma ala Dan akan dihancur mereka ini sehancur-hancurnya. Nah, nah. Ini kita tengok, ini janji Allah Subhanahu Wa Sebab itulah orang yang melaku kerusakan di permukaan bumi ini tak usah dia ingat kata dia boleh hidup lama. Nah, tak usah ingat. Nah dia akan dihancur dikotor oleh Allah diazab oleh Allah tak kira lah Bani Israel kan tak kira kalau orang saat itu bersikap sombong buat kerusakan di muka bumi dia tak boleh duduk lama nah, tak boleh duduk lama dan nama dia pun orang pakai pecih. nah, tu. maka oleh itu saya serukan kepada diri saya dan kepada semua hadirin pada hari ini marilah kita buat kebajikan buat kebaikan supaya nama kita harum satu hari nanti kita dah mati dah maka nama kita dicatat oleh masyarakat dicatat oleh orang kata kita ni adalah orang baik nah maka di antara untuk dicatatkan oleh jadi orang baik ni kita kena tolong nah mereka ni nah bila kita jumpa mana peti-peti khairat untuk mereka ni kita bantukanlah saja nah kerana ada pusat-pusat kebajikan untuk nak bawa pergi ke sana saya tak tahu lah di sini nah ta. boleh ada di sini nah ta. saudara sidang jumaat yang dirahmati Allah sekalian <tuh> Oleh itu, nah, marilah kita sama-sama berdoa kepada mereka supaya Allah beri kemenangan kepada mereka, supaya Allah tabahkan hati mereka, supaya Allah teguhkan pendirian mereka dalam melawan apa Zionis, nah Yahudi yang cukup jahat ni laknatullah alaihim ajmain. Aku luqauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wahdah Sadaqa wahdah Wa nasara abdah Wa azzajundahu Wa hazamal ahzaba wahdah Ashadu an la ilaha illallah Wahdahu la sharikalah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim Ala abdika wa rasulika muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'faya ayyuhal muslimun Usikum wa iya ya bitakwa Allah Fakat fazal mutakun Nabi SAW bersabda di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abi Umamah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tazalu ta'ifatun min ummati 'alal haqqi zahirin li'aduwihim qahirin لا يضرهم من خالفهم الا ما اصابهم من لاوا حتى ياتيهم امر الله وهم كذلك <كزالي> baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda akan ada golongan di kalangan umatku kata Nabi akan ada maknanya maksud maksud akan berlaku akan ada satu golongan daripada umatku zap alal haqqi zahirin teguh di atas agama nah bersikap keras nah terhadap musuhnya alal al ala ala la tazalu ummat taifatu min ummati alal haqqi zahin akan ada akan wujud di kalangan kumpulan di kal akan wujud satu kumpulan di kalangan umatku yang teguh pendiriannya di atas kebenaran li aduwihim qahirin mereka bersikap keras terhadap musuh mereka nah la yadurruhum man khalafahum tidak akan memberi kemudaratan sedikit pun oleh orang-orang yang tak suka pada dia nah man khalafahum banyak orang yang tak suka pada dia nah tak suka kepada satu taifah ni ramah dia tak orang yang tak suka dia tidak akan menjadi kemudaratan akan nah illa ma asabahum min lawa malaika hanya apa yang menimpa ke atas mereka itu daripada kesakitan atau kesusahan biasanya orang berjualan ni ya tak ada kata nak nak senik sakit ada satu nah susah tak ada nah orang yang pergi berjihad di jalan Allah ni ya tak ada dah katanya dia nak senik dia kena lawan musuh dia nah hanya yang dia dapat satunya kalau tak menia, mati syahid nah tu patu kalau sakit nah biasa saja hatta ya'tiya hatta ya'tiyuhum amrulllah sehingga didatang kepada mereka itu perintah Allah wahum kadzalik dan mereka itu sedang tidak tidak tak, mana sikap mereka tegas macam itulah qul ya rasulullah ainahum sahabat bertanya kepada nabi di manakah mereka ini qala bi baitil <tell> maqdis wa aknafu baitil maqdis mereka ini akan lahir di Baitul Maqdis dan di kawasan sekitar Baitul Maqdis. Nah. Jadi perkara-perkara yang berlaku pada hari ini ni adalah satu ciri daripada ciri yang Nabi wayak dalam hadis ni. Satu tanda nah daripada tanda-tanda mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi wayak katanya akan berlaku pada akhir zaman. Nah. nah. Maka kita tengok mereka ini tidak gentar. Nah, tidak takut, tidak ada rasa eh, takut gerung sedikit pun. Nah. bahkan dia begitu hebatnya melawan musuh Allah Subhanahu wa taala demi untuk nak membebaskan Palestin dan Baitul Maqdis dari penjajahan Yahudi dan sebagainya. Nah. Salah satu riwayat lagi dia kata summa wada'a yadahu ala ra'si abi Hawalah al-Azri. Kemudian Nabi saat itu ambil tangan dia letak atas kepala Abi Hawalah al-Azri wa qala ya ibnu hawalah he ibnu hawalah nabi kata iza ra'aital khilafah qad nazalatil ardil muqaddasah apabila khilafah saat ini sudah berlaku dah di ardil muqaddasah sudah ada dah wujud dah khilafah islamiah di ardil muqaddasah faqad danat al dia kata dekat dah akan berlaku zilzal gempa bumi wal balaya akan berlaku malapetaka wal umuril izam dan perkara-perkara yang besar yang kita tak gambar nak boleh nah tu wasatu izin akrab ila nas min yadayya hazihi min ras dia kata hari kiamat pada hari itu lebih dekat kepada manusia daripada tangan aku ni dengan kepala mu dia kata dan nak ayat katanya kalau berlaku benda tu tu nabi kata hari kiamat tu dah dekat dah dan akan berlaku zalazil nah gempa bumi... malapetaka... nah... perkara-perkara yang besar-besar... nah... dan sebagainya... oleh itu... nah... kita... tak diwajibkan... bila... nak tanya, nak tanya... bila akan berlaku kiamat... kita tak diwajibkan... bahkan kita kena tanya diri kita... apakah persiapan kita untuk hari kiamat... Nah. jadi... untuk kita hari ini... di antara persiapan kita untuk hari kiamat... kita bantu... nah... Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah As-Saff dikatakan Ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Nah. Hei orang-orang mukmin, kita lah. Nah. Mun nak kedak aku nak tunjuk kepada mu satu perniagaan yang boleh selamat kamu daripada azab yang cukup pedih di hari akhirat. Nah. Gapo dia? Tu minuna Kita kena beriman kepada Allah wa rasulih dan beriman kepada rasul. Nah. Patu watujahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lam. Dan yang ketiganya kita sudah beriman dengan nabi dengan Allah dan rasul dan yang ketiga waktu itu belum masuk lagi kita. Tujahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Kita kena berjihad ke jalan Allah dengan harta benda kita. Nah. Jadi sekarang ni peluang untuk kita kita untuk berjihad kepada jalan Allah dengan harta kita. Wa anfusikum diri kita ni. Nah, boleh juga kita diri kita sebagaimana saya dah royak hari ni. Nah, jihad juga ni. Saya dah royak kepada mereka, kepada saudara sekalian tentang peristiwa-peristiwa yang berlaku di Palestin ini adalah jihad ilmi. Nah, untuk beri maklumat kepada mereka. Maka kita boleh kita kisahkan sampaikan maklumat-maklumat ini kepada saudara-saudara kita untuk kita minta derma untuk bagi-bagi mereka. Ini adalah Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lam. Itu adalah lebih baik daripada kita kalau kita tahu. Tapi oleh kerana kita tak tahu. Nah. Benda kita tak tahu kita tak rasa nak buat. Maka hari ini kita tahu dah. Nah. nah. Apabila kita tahu dah, kita perlu buat lah. Nah, sebab orang mu'min ni, apabila dia tahu, dia kena buat. Nah, sebab kita tak boleh nak lengoh. Kerana masa dia jalan semua. Nah. Oleh itu, saya seru sekali lagi kepada diri saya dan kepada sidang hadirin sekalian. Marilah kita kurbankan jiwa kita, tenaga kita dan harta kita untuk fisabilillah kepada mereka. Di mana saja mereka ada, pungut nah, apa derma-derma kepada orang-orang ini, kita bantulah mereka. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabiya ayuhal lazina amanu, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ufir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat Allahumma ansur al mujahidin fi sabilika fi falastin wa ahlu ghazah khasatan Allahumma ansurhum wa la tansur alayhim Allahumma kun ma'ahum wa la takun alayhim Allahumma sabbit akdamahum wa saddit ramyahum wa anzil sakinataka alayhim ya rabbal alamin اللهم كوي شوكتهم اللهم أيدهم بجنود لم تروها اللهم إن رحمتك وسعت كل شيء فرحم ضعفهم وتولى أمرهم اللهم ارحم شهداءهم واشف مرضاهم وعافي مبتلاهم وفك أسرهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنزل اللهم أنزل الرعب والخوف في قلوب اليهود يا رب العالمين اللهم أحصاهم عددا وأهلكهم بددا ولا تغادر منهم أهدا اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا رب العالمين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين Ibadallah inna allaha ya'muru bil wal ihsan wa ita'izil kurba wa yanha anil fahsyai wal munkar wal baw ya'izukum la'allakum tazakkarun fazkurullaha yazkurkum wa shkuruhu ala ni'amihi yazirkum wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un akimussalah